Oke. Apa apa? Apa Rizal? Yang buzat. Buzat orang situ A. Situ A punya orang dah hidup, dah online. Okey, tak apa. Kita clear cepat. Okey, weapon squad in 3, 2, 1. Alah. Mau first class ni aku rasa. First class graduation. Patutnya ada exam for fit. Okey, dia masuk balik situ A. Okey. Sekarang pukul 11:30. Yeah. Jom settlekan dalam masa 11:45. 5 minit. Jom. Okey, terus pergi PVP ship. Lepas tu. Oh, ni lah hard. Why am I in the most expensive ship again? No, I don't. Okay. I'm the first person to run, I tell you. Okay, bila aku cakap small ships, frigates, frigates tu Yolo, Andy dengan Apis, focus fire on the frigate, eh? Okay, jangan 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 orbit, jangan apa. Keep range dekat your anchor. Anchor is Aurora. 5. Anchor siapa tadi? Aurora. Aurora. Yang kena tembak sekarang. 5 kilo orbit. Actually kan, nanya, Mong. Eh, jangan orbit. Keep range. Yeah. Aku rasa destroyer tu boleh je suruh dia orang pergi ke serang dekat tu. Betul tak? You sure? Dekat ada alpha pun lah. Got over range eh? At range 72 km. 72 kan? 72 km. So aku nak buat ni, aku orbit dekat ni lah. Ogura lah. Aha. Kita start hit siapa? Okay. Nombor 1. Oh, dorang tak ada tags, woi. Oh, tak ada tags lah. Okay, rats on YOLO, rats on YOLO, yes, on Husky. Okay, battle cruiser, focus fire on number 1 Awaken controller. Okay, good job, Roji. Dan okay, focus fire on number 1. Are you hitting the turret or not? Jauh lah. Number 1 down. You got Talos and Oracle, tak boleh hit the turret lah. Anchor, gerakkan sikit anchor. Anchor, gerakkan sikit. Okay, masa anchor ni, bila kita keep range kat 5 km. So, bila anchor gerak, kapal kita automatic follow dia 5 km juga jauh dari dia. So, kita tak pernah gerak. Dan bila aku cakap tu, aku sendiri yang bergerak. Orbit anchor, so anchor yang bergerak. Yang ni tak bergerak lah. Yang ni orbit dia. Betul. Orbit ke keep at range? Keep at range, keep at range. Eh, tapi kapal aku catalyst orbit lah. Sorry, sorry. Sebab ni kapal battle cruiser sebab slow. Okay, stay here. Aku stop. Dapat kan? At range kan semua? Aduh. Sorry. Kenapa? Ikut tags, ikut tags. Mus dia bloodlust. On purpose kot. Oh, okay, yes, Wong, Kony, you. Apa? You must understand what's the purpose of tonight. Erat my hope. Ada hope aku mati, korang ni fail. Apa, apa? My hope died. Hope died. Goblin. Died lah. Mahal tu. Terlalu jauh untuk drone aku pergi. Nah, okay, gerak ke arah aku lah. Bukan masa aku keep range. So sekarang biasakan spam di scan lah. Hey, why Vexer never keep a range? Kalau korang
Ya? Korang pasang keep at range anchor kan? Yes. Yes? Still at range lah? At range mana? Aku rasa, oh aku tahu pasal apa. Sekejap kau by default keep range kau jauh kot. Sebab kau main kau punya ni kan, kapal biasa kau kan. So ada cara right click ke aku? Right click pun boleh. So bila kau right click dekat kapal si Aurora, dia ada option untuk keep range. Ya. Okay, so tadi korang cakap 1,000. Keep range 5 kan? 5 kilo kan? Tak gila. Satu lagi cara, kalau kau nak macam quick shortcut untuk keep range is E. And kau perasan dekat atas tu ada selected item. Kau boleh custom right click dekat icon tu, keep range tu kau boleh set default with value dia berapa. Mus, Wong mana tu Wong? Sorry. Tag, tag. Battlecruiser on the battleship. Battlecruiser on the battleship. Betul-betul okay. Nombor satu. Okay, satu lagi. Satu tak lagi. Berdebar lah. Tak best, terlampau hebat. Nampak tu besar kan? Jangan rap, Ate. Tak payah rap. Saya rap lah. Kalau aku rap, rap aku. Aku rap lah. Orang lain ke jangan rap. Orang lain lah. Okay, kalau korang spend dan diskin, korang nampak ada seorang nama WN Sherman Hikati. Dia distance dia dash, maksudnya dia bukan dalam pongkiri yang kita. Tapi sebab dia nama WN, maksudnya tu adalah Shazwan. Aduh, bengong. Asal orang tembak aku, aku tak nak tembak lah DPS aku, aggro. Aku tak nak bagi okay. Diorang rasa. Fleet, align to YYQ, align to YYQ, pull drones, panggil drones to manage. Macam nak YYQ tu? Apa ni YYQ, proc scanner, alternate P? Kau nampak ada YYQ, align to YYQ. YYQ, okay. Perimeter hangar, buka proc scanner, alternate P, YYQ, align. Okay dah. Jangan lupa pull drones. Drone semua dah pull. Warping squad in 3, 2, 1. Lepas ni aku anchor je tapi aku tak tembak. Bagi korang jahat ni. Macam aku nak PM eh. Aku bisik lah. Battle cruiser jangan tembak. Cruiser jangan tembak. Kalau aku nak bait situ A dengan aku yang blue tick sedang issue boleh tak? Sila. Aku pun join kau. Aku pun nak join. Pergi macam diorang buat itu kan, lepak kat pokok. Aku nak mus join kau. Aku kena restart client jap. Anchor. Okay. Keep range to anchor, keep range to anchor. Drone pun aku simpan ni. Siapa yang ada drone, launch drones. Lepas tu dekat korang punya drone window, korang boleh right click. Lepas tu ada option assist. Drone assist kan? Assign assist to Ardan Sirion. Yeah. Oh, aku nampak. Aku tu, yeah. Dub-dub. Dub-dub. Ya lu, laka tak rap. Mati sisi. Dub-dub. Oh. Tembak aku tak tembak kau mesti. Bunga api. Random. Kecuali aku tarik tembak. Okey, siapa tu punya draw kan? So bila assist tu, kita panggil Ardan ni sebagai DDD, drone bunny. Drone bunny ni orang lain yang punya drone, kau just assign assist dia pada drone bunny tu. So mana-mana yang drone bunny tu tembak, drone korang akan automatic attack target. So korang tak ada nak fail. Tak payah nak micromanage lah.
bong pula kena. Ati janganlah proper sangat. Relax je. Ati jadi kita uji yo, jadi kita uji. Skill aku no. Mana nak mana nak combat skill. Tapi dia nanti kau boleh adjust kau punya apa locking UI tu supaya dia boleh ada boleh buat macam panjang ke memendek. Ini alpha beta shape ni sakit ni. Ha ha. Kenapa panjang pendek? Trim. Oi wei. Aku tembak. Apa? Ati pro. Tak risau. Ah, ati pun kena agro tu. Ah, sudah. Aku engkel lah betul. Jom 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 jom. Engkel macam relax tu. Ni senang-senang dapat 30 million. Ni 30 million? Ini je ke? Tak adalah ini je, maksudnya benda ni aku lah. Buat seorang. Okay. Kan dia sepat, yelah. Wow. Dia kau kena campur risk. Oi. Barang klien kau di geng. Tagging salah, apa ni? Apa, kita tembak je tag. Kita tembak je tag. Kau ni wong. Tapi tag pergi tag salah. Tembak je wong, ish kau. Ikut tag. Yalah memang ikut tag ni. Ventus yes lah. Oh my god. Aduh. Banyak sangat ni. Kalau wong tak faham, mat lamat dia. Aduh. Alah aku reload dah, tak boleh tembak. Cik, siapa drive you? Dah. Ada sejak aku broadcast target. Nampak tak aku broadcast satu dengan F1 tu? Itu kita panggil MTU, Mobile Tractor Unit. Dia akan tolong auto pull loot-loot yang sleeper-sleeper ni drop. And total loot tu detected dah. Apa api tu? Hah? Kamu tak? I don't know. Siapa meletup? Siapa meletup tekan apa X? Apa jadi? Hehehe. Ha? Tekan apa? Selamat hari jadi. Okay, okay. Kita banyak je, penuh kan? Hafiz, right click, terus warp hexpos. Alpha dia 1000. Alright. Align to ZFK. Pull drone. Ambil gambar, drone. Oi, ambil gambar. Oh shit, Rizad bong. Aku dah dapat beta ship. Okay. Apa ni, gantai gila? Oh, mati kena bunuh member. Kenapa Hafiz suka tembak dengan beta ship? Aku ingat L. Gantai, tak payahlah cakap. Mati okay lah. Tak apa. Okay, kau stay kat pos. Rizad yang bunuh kot. Everyone align to ZFK, align to ZFK. Put drones, drone siapa lagi dekat luar tu? Sekejap. Hamhead, YOLO punya? Align to ZFK. Align mana? Warp is called in 3, 2, 1. Ya, aku tak align lagi. Tak apa, kau warp lambat. Okay, kau warp lambat sikit lah. Aduh. Peace. Okay, peace lah. Tak boleh lepak kat pos. Sekejap ke memang korang sahaja tembak. Tak tanya Rizal, aku dah tahu. So, tapi kalau sleeper kalau kau mati pun dia takkan serang port kau lah. Tapi just practice lah, kalau kau mati je terus warp ke mana-mana. Aku rasa macam memang dah planning ni. Tak, aku rasa battleship tu tembak. Eh?
Okay, anchor ke aku? Anchor tu passive dark side. Lock semua. But keep aku ready. Siapa drive dia set ni? YOLO kena aggro. Okay. Kau orang jahat dah. Tua. Macam ni damage ni. Macam ni. Tapi kau ambil link trial daripada yang aku buat ke ataupun kau buat sendiri? Yang mana? Overview lah. Bukan lah ni trial. Trial account. Trial. Aku klik mana tak aku tak ingat. Tapi bukannya aku link lah. Aku tinggal PC tu punya. Tak ingat. Macam mana nak check? Tak sure. Rasa link. Kau kena tahu mood. Kau yang kena tahu. Saya tak ada. Sebab aku nampak aku punya list hanya si YOLO je. Dia dah ni ke? YOLO dalam yang accept. Bukan. YOLO je nak mus. Si Apis dah top up kan? Tak. Masalah bukan Apis punya ni. Apis ambil link pun. Link trial Apis. Kau ambil sendiri daripada website, main website ke ataupun kau ambil yang aku link dalam Facebook? Aku ada tekan kat Facebook tapi lepas tu aku off on tengok YouTube. Tapi tak beritahu kau 21 days atau 14 hari lah. Aku rasa 14 hari. Sayang. Tak adalah aku bagi duit kat kau. Hei, kenapa? Asal aku tak boleh masuk lah. Sebab dia masuk apa? Tu referral. Dia masuk dah. Toilet jap. No, very similar. Aggro both battleships together and save together. Tapi apa, Apis tak dapat duit nanti kan, Mus? Tu je lah. Apis tak dapat duit. Referral. Kau tak tahu kan? Ada percentage mesti. Percentage lah. It's good practice. Good practice. Apa? Good apa ni? Good win. Win station. So biasanya memang dari dulu pun kalau siapa sub macam one semua dulu sub orang kemai ya. Apa ni? Dapat bila referral tu sub, the orang yang refer kan tu dapat apa ni, flex. So aku just jual flex tu dapat duit, aku 50-50 je. Aku bagi Mino apa ya hari tu duit ni enggak. Tapi macam Apis dia pakai yang website punya official 14 hari tak dapat apa lah. Banyak duit. MQ siapa drop? Macam tak ada orang drop MQ ni. Dah habis. No. Macam bagus tembak bagi kau lah. Itu betul tak sengaja kau tu. Aku selalu letak nude dekat F1 memang. Gun dekat F2, nude dekat F1. Terbalik. Zek. Cakap siapa ni? Tapi aku kesian kat Apis lah. Baik kau masuk. Dia sanggup ke nak buat balik tu? Tahu lah, tanya Apis lah. Apis? So, yeah, cute. Okay, fleet align. Ambil balik Apis weh. Suruh bagi dia kapal, suruh dia masuk datang balik sini. Ask him to, kapal baru, I thought you asking him to make a new character. Now for now, bagi dia masuk sini. Line apa? Zack FK ke mana ni?
Aku habis ha? Semua post habis. So roughly macam tu je lah, simple side. Senang je pun kalau rebat ramai orang. Senang. Yang jadi susah ya, yang macam kan. Yang macam buang letup hari tu tu sebab orang geng. Kena geng. Kita orang dah settle. Kita orang ada 5 side. Kita orang buat 4. Masanya side ke hujung-hujung yang keempat tu dah nampak dah ada hostile. Itu nampak kapal dah tukar-tukar-tukar tu. Itu memang dah rasa memang kita orang kena balik lah. And diorang tackle kita orang masa lubang. Dekat lubang entrance nak masuk sini ni, diorang letak bubble. So engage kat situ lah. Tapi ikut betul, top side ni pun susah juga kalau buat 2-3 orang, 2 orang. Boleh tak, boleh matilah juga kalau tak, kalau tak jaga trigger semua. So ini ni tak jaga trigger. Nah. Jemai. So kelas tu standard memang satu side ni boleh dapat memang 30-40 million campur 20 ah, okay, 20 million campur starfish dalam. Aku dah agak dah. Tak. Serius tak. 20 million with starfish. Orang jahat lah. Tak. Tolong Ate. Tu dia buffer tank tu. Oh. So dalam C3 boleh dapat dalam 40 million to 80 million. Dia start C4 tu yang beratus-ratus million per satu side. So kita, dia bukan setakat tu je, kapal nak bawa masuk kapal, nak pergi buat grading ke C4 tu pun satu hal. Lagi satu nak cari connection daripada kita punya static, sebab kita punya static kan situ kan. Shit, kita kena cari class 2. Malah kata ni aku bunuh juga kata ni. Kita kena cari class 2 system yang ada class 4 punya static, baru boleh kita try. Rap on Hakate now. Hakate tak ada, tak jumpa. Ni, Cameron. Rap, Cameron. Kalau tak mati ni. Itulah Hakate kecil lah. Mana mati, try sikit. kau pukul aku sampai ama. What the hell, ni aku buat. Jangan terang. Kau tengok tu, aku bukan hal tinggi tu. Oh, tu dia. Okay, we'll kuat Hakate. Wah, mana lepas tu, dia dengar lawan Hakate. Tenggu pula ri. Sakit kot. Sekali ada habis terus. Oh, ni sebab Ate heal ke ataupun ni? Aku heal lagi. Tapi armor dia, kau tengok armor rap dia pun tahan kot. Tengok armor rap dia. Sorry. Okay, everyone, align to pause, align to pause, align to hex pause, align to hex pause. Oi, result ni pun bukan boleh percaya baik aku apa. Jap, orang ke mana dia ni? Aku belar. Thank you. Warping squad in 3 2 1. Okay, sepatutnya tak ada orang meletup kalau graduate kecuali dibunuh oleh NPC. Sepatutnya kita orang tak ada niat nak bunuh, tapi dia thrill suatunya. Siapa ada orang drone ni? Aku. Bookmark. Dah aku datang balik. Dah MTU3 pergi MTU3. Okay. Sepatutnya tak ni. Tak ada meletup. Kecuali kena gang ataupun memang betul-betul mati oleh NPC. Oi, okay, repair aku, halku. Guys, aku nak AFK kan. So nanti korang ni jap. Aku kat mana ni? Okay, kau kena zoom out sikit, bukan nampak macam mana dia punya geometri. Dia punya overview dia. Okay, sekarang ni nama bumak ni Series Bounce 350. Dia 350 km away dari pos. So, kau just nak patah masuk dalam pos, kau right click balik. Ada Hexpost bookmark tu waktu location. Okay, Mus, bagi kapal dekat Apis satu. Apis dia tak sepatutnya meletup. Aku ingatkan kita akan bagi dia destroyer lain ke apa ke, baru kalau nak meletup pun dia punya sendiri kan tu.
Itu lah, kasihan deh.